bila jumpa klien, kita bincang projek RM1,000 ni. So, tak boleh jawab semua benda, this is art, this is art. Orang bayar kita. Kita kena ada kita punya budi bahasa kita. Kita ni artis je, bukan selebriti. Okay guys, nama saya Yau Lacap. Saya umur 28 tahun. Saya founder Art Battalion dan kita orang pelukis mural sepenuh masa. Okay, Art Battalion adalah sejenis movement, bukan company. Kita orang punya produk adalah artis tersebut, bukan artwork kita orang. Pada asalnya memang tak plan nak buat movement ni, tak plan nak bergerak secara berkumpulan sebab memang suka makan seorang. Siapa nak share projek? Tapi bila kita seorang, kita bergerak terlalu slow. Kita boleh pergi cepat tapi kita tak boleh bergerak jauh. So bila buat satu team, so dia punya knowledge cepat, improvement skill cepat. Lepas tu kita pula macam-macam orang kita jumpa cepat. Kalau kita buat seorang, mungkin setahun berapa banyak kita boleh cover. Diorang nak tahu background team tu macam mana. Okay. So Art Battalion ni pula, saya tak ambil kawan-kawan. Memang saya tapis setiap seorang yang saya tarik. Setiap artis yang saya tapis ni, bukanlah yang saya kenal lah ke atau mana-mana. Saya memang pergi compete dengan diorang, kena pergi competition, jumpa diorang, kenal diorang punya ni semua. Sebab bakat diorang ni boleh masuk team. Sebab saya pilih, saya tak pilih semua orang boleh lukis. Real semua nak, saya nak ambil yang tu. Sebab first nak starting benda ni, kena ada culture yang elok dalam team. Dari sini saya create diorang ni, ada identiti diorang sendiri. Macam contoh perangai, bila jumpa klien, kena pakai macam ni, macam tu, jangan selekeh sangat ke apa. Kita bincang projek RM1,000 ni, so better penampilan tu okey. Lepas tu cara penyampaian okey, kita belajar macam ni nak buat design. Tak boleh cakap jawab semua benda, this is art, this is art. Orang bayar kita, kita kena ada kita punya budi bahasa kita. Kita ni artis je, bukan selebriti. Tapi ada positif kat situ sebab kita punya mesej nak cuba diorang rasa hasil kerja kita. Mula-mula saya tak confident juga sebab ramai tak support benda ni. Memang tak support saya buat mural ke, dan saya pun tak ada guideline nak ikut siapa. Sebab first time buat mural tu, dia rasa satu ketenangan lah. Macam ada terapi untuk diri sendiri. Lepas tu rasa macam bila buat kerja pun tak rasa stress. Kadang-kadang sampai 12 jam buat kerja pun tak ada masalah. Lepas tu tak berkira dengan masa. Lepas tu hasil tu pun buat sampai berkualiti baru rasa puas hati. Lagi tak berkualiti, lagi tu nak duduk situ. Saya tak kisah sangat pasal lain. Yang first, saya mesti kisah pasal parents lah, family. Memang nak kata support dari family tu awal-awal tu memang susah sikit. Tapi bukan salah diorang, salah saya pun sebab saya pun tak tahu nak bagi reference guideline yang pernah berjaya dalam bidang ni yang saya boleh bujuk. Kalau saya cakap pasal artis overseas yang dah berjaya tu, tak guna. Dia bukan orang kat orang Malaysia dan dia punya industri pun lain daripada kat Malaysia. Dia kekangan yang masa tu sebab wife saya dah lah tengah pregnant. Lepas tu saya nak berhenti kerja lagi, nak buat ni full time. Tu memang lagi ramai orang tak support benda ni. Macam mana saya ukur industri tu tak naik? Macam kita cakap kita kerja mural, dia orang semua cakap, oh tak boleh pergi jauh ni. Satu hari nanti bila kita cakap macam tu, semua orang kata, oh ni boleh pergi ni. Ada bakat ni, boleh pergi jauh ni. Bila semua orang cakap benda macam ni, baru kita tahu industri tu naik. Tujuan Art Battalion ni, orang nak cuba turn industri kita orang ke arah yang lebih baik. Mostly dari, of course, dari segi pandangan orang lah. So, dari segi pandangan orang, apa yang kita orang nilai pun mungkin ada yang orang cakap betulnya, nampak kerja kita ni nampak macam jalanan sangat. Lepas tu nampak macam tak ada masa depan. So benda ni, saya tak lalu benda ni. Tapi kawan-kawan artis semua lalu. So benda ni sangat susah nak turn sebab dah lama sangat. Pemikiran orang still macam tu juga. Bila kita kaji balik, sebenarnya silap kat kita. Bukan silap dekat orang. Sebab kita tak reti nak educate orang pasal art. Kita tak reti nak tunjuk kat diorang value kita ni macam mana.